Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Alhamdulillah, ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin rahimakumullah. Apa khabar? Semoga anda semua yang berada di sana sentiasa dalam keamanan, semoga sentiasa dalam keselamatan, semoga sentiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada malam ini kita bersama lagi dalam sesi wadah ilmu online bersama dengan Masjid Kampung Siglap, yang mana pada malam ini kita akan sambung lagi sebuah lagi topik yang mudah-mudahan ia memberikan kita panduan yang lebih baik lagi untuk kita mengerjakan ibadah salat kita, insya-Allah. Ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin rahimakumullah. Minggu yang lepas telah pun saya bincangkan ataupun berikan berkenaan perkataan sami Allahu liman hamidah, iaitu Allah mendengar orang yang memujinya. Namun bagaimana kita lihat dalam bentuk ritual yang lain, sebelum kita nak katakan sami Allahu liman hamidah itu, kita akan lakukan perkara yang dikatakan rukuk dan sujud. Itu di antara rukunnya sujud, dan kita lakukan juga sebelumnya adalah rukuk. Jadi apa kata sahibul kitab? Apa kata sahibul kitab, Imam ataupun Syekh Said Hawa rahimahullah dalam kitab penyucian jiwa ni. Saya minta maaf kalau sekiranya perbualan saya terputus-putus sebab tengah menahan sel-semut. Okey, baik. Maka adapun ketika rukuk dan sujud, maka hendaknya engkau memperbaharui ingatan dan kesombongan akan kesombongan Allah Subhanahu wa taala, dan engkau angkat kedua tanganmu seraya memohon perlindungan melalui ampunan Allah Subhanahu wa taala dari siksanya. Kan bila mana kita melakukan rukuk dan sujud, hendaklah kita perbaiki ingatan kita semula. Kerana apa? Ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin rahimakumullah, kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang saya katakan, kita adalah insan yang lemah. Jadi kalau kita lihat perbuatan rukuk dan sujud, kalau kita tak solat, adakah kita lakukan perbuatan tersebut? Pastinya jawapannya tidak. Sebab kita malu nak lakukan perkara tersebut lah. Nak lakukan benda yang nak kena rukuk dan sujud. Jika kita lakukan pun, kalau sekiranya pinggang kita sakit dan sebagainya, ataupun kita nak bersenam dan sebagainya. Tapi kalau saja-saja buat, memang kita tak akan lakukan, sebab kita rasa malu. Dan kalau kita dapat lakukan perasaan malu itu dalam solat kita, yang malunya kita ini berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah Subhanahu wa taala ni maha agung. Sebab tu kita baca waktu kita rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Maha suci, yang maha agung, yang maha besar. Jadi bila kita lihat kat sini, kita ni manusia yang lemah. Dan bila kita kata kita ni lemah, kita perlukan bantuan daripada yang mencipta kita, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita minta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala kerana kita takut akan siksa yang akan dikenakan ataupun dilakukan oleh kita, kesilapan tu kita takut dengan penyiksaan yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan. Jadi bila mana kita rukuk, apa yang selalu kita lakukan selepas rukuk tu, di antaranya sunnah yang dilakukan oleh Rasulullah SAW adalah mengangkat tangan. Sami Allahu liman hamidah. Kedua tapak tangan kita ni mengangkat. Kita mengangkat supaya saya mengatakan apa? Kami minta perlindungan daripada-Mu ya Allah, dan kami minta bantuan daripada-Mu. Bukan saya nak kata yang perbuatan kita ni dilakukan oleh pihak polis. Bukan. Polis kan selalu hands up. Itu maksudnya surrender. Dan kita menyerah, surrender kita ni, kita menyerahkan diri kita ni
hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada masa yang sama, bila kita meminta ampun daripada Allah dari siksanya dengan memperbaharui niat dan mengikuti sunnah Nabi SAW. Sebab tu kadang-kadang kita rasa pelik. Ada yang melakukan solat, dia ikut-ikutan tetapi tidak mengikut panduan Nabi SAW. Apa kata Rasulullah SAW? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kamu seperti mana kamu melihat aku solat. Jadi dalam ibadah, saya tekankan lagi, untuk melakukan ibadah pastinya kena ikut kepada dasar sunnah Rasulullah SAW. Kerana ibadah bukan sesuatu perkara yang mainan. Kalau sekiranya ada pandangan dan sebagainya, ikhtilaf dan sebagainya, kita hormati pandangan orang lain. Macam ada mengatakan syahadah. Ada yang katakan begini, asyhadu an la ilaha illallah. Lepas tu dia letakkan tangan. Ada pula yang dikatakan Rasulullah semua menggerak-gerakkan sikit jarinya. Jadi kita jangan cakap jari tu ada ulat lah, jari tu ada. Itu dia dapat daripada hadis. Dan hadis dengan hadis kita tengok. Jangan adakan sampai perbalahan. Jangan ada perbalahan. Yang penting dalam ibadah tu asal usulnya macam mana kita lakukan. Asalnya macam mana. Ada secara ijma' ulama ada kata sami Allah liman hamidah macam ini. Tak ada kan? Semuanya kata begini. Cuma bahagian-bahagian mana nak diletakkan tangan itu terpulang kepada penjelasan para ulama dalam sudut fuqaha. Ulama fuqaha. Jadi kalau kita nampak ada yang lakukan gini, cuma yang saya tak tahu yang gini, sami Allah liman hamidah ini. Ini datang daripada mana? Cuma saya tahu doa kunut lah. Tapi kalau gini macam mana? Jadi kita jangan terikut-ikut dengan perbuatan tu dan kita kata, oh ini perkataan baik, perbuatan ini baik. Sebab saya takut nanti bila kita lakukan ni, dia akan ditolak. Kerana Rasulullah SAW kata apa? Kalau bukan datang daripada aku, sebaiknya tolak. Rad, tolak. Jadi perbuatan yang tidak mendatangkan faedah, yang tidak datang dari dasar daripada Rasul SAW, kita kena cari balik. Hari ini orang kerja-kerja kebaikan, tapi kebaikan daripada sudut ibadah tu yang paling penting. Kita kerjakan ibadah itu yang lebih penting. Macam contoh, ada orang nak lakukan ibadah kurban, ibadah, dia nak lebihkan sikit sedekah dan sebagainya. Sehingga kan saya dapat panggilan telefon, ada jemaah katakan dengan saya, Ustaz, saya nak buat sedekah untuk Rasul SAW. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Rasul SAW, Nabi Muhammad SAW, bila didatangi oleh seorang sahabat, yang namanya Salman Al-Farisi. Siapa ni Salman Al-Farisi? Dia ni adalah seorang sahabat yang duduk di kawasan Persia. Parsi. Bukan Salman Farisi daripada Paris, bukan. Daripada golongan Parsi. Jadi dia nak tahu, sebab nama Nabi SAW ni dah sampai kepada negeri Parsi. Yang sekarang ni kita kata negeri Parsi tu Iraq, Iran. Jadi bila nak sampainya nama Rasulullah SAW di Parsi, dia jumpa dengan imam dia ataupun ustaz dia. Ceritakan sedikit siapa ni Muhammad. Dan kata ustaz tersebut ataupun guru tersebut, padrinya lah, dia kata bahawasanya Muhammad ni tidak makan sedekah. Jadi bila Salman Al-Farisi sampai ke kota Madinah, dia mencari Rasulullah SAW dan dia teringat kalau betul lah Muhammad SAW itu seorang Rasul dan Nabi, dia tak makan sedekah. Jadi dia bawa kurma dan dia sedekahkan kepada Rasul SAW dan Nabi SAW menolak. Sehinggalah pada hari esok pun sama juga, dibawa lagi sampai hari esok pun Rasulullah SAW menolak. Masuk pada hari yang ketiga, dipendekkan cerita, diberikan, namun diucapkan ini adalah hadiah. Hadiah baru Rasulullah SAW makan. Namun kita nak berikan hadiah ni untuk orang yang meninggal, dah tak ada, kata orang dah tak ada gunanya lah. Contoh kalau saya mati, saya nak hadiahkan pen kepada Ustaz Farhan, apa manfaat dia? Saya boleh pakai tak? Tak boleh pakai. Berikan kepada yang hidup, manfaatnya luas.
Tapi untuk orang yang mati, manfaatnya habis lah. Dia ada buat apa? Dia dah mati. Jadi bila seorang hamba Allah ni menghubungi saya, menyatakan kepada saya, Ustaz, saya dah ada kelebihan lebih, saya nak sedekahkan korban saya kepada Rasulullah SAW. Tanda tanya. Bila kita lakukan ibadah, memang kita nampak baik sedekah, perkataan sedekah tu, tetapi boleh tak kita lakukan? Di ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah, bila nak lakukan ibadah, pastikan dapatkan sumber yang benar, yang faktanya hadir daripada Rasulullah SAW. Kita nak beli emas tulen, kita jumpa siapa? Kita jumpa bengkel kedai kereta ataupun yang buat kedai emas. Kalau kita pergi kedai bengkel kereta, dapat besi buruk je lah. Tapi kalau kita pergi kedai emas, kita dapat emas yang tulen, yang pastinya harganya dan juga kualitinya baik. Begitu juga dengan agama Islam. Ma'asyiral muslimin wa zumratul rahimakumullah, saya cuma sampaikan apa yang terbaik. Allahumma balligh, Allahumma fashhad. Baik. Allahumma balligh, Allahumma fashhad. Baik, ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin rahimakumullah. Jadi bila kita melakukan satu ibadah, hendaklah kita ikut kepada sunnah Rasulullah SAW. Mengikuti sunnah Rasulullah SAW, kita akan dapat keseronokan dalam ibadah. Dan pada hari ini, kalau kita lihat dalam sebuah video dan sebagainya, ada yang rukuk begitu cepat dan sebagainya. Bangun posisi yang perlu dilakukan tu, hendaklah dia betul-betul 90 darjah Celsius. Tapi kalau ada masalah pinggang belakang dan sakit dan sebagainya, tak ada masalah, kita tahu, diampunkan. Namun kalau sekiranya sihat dan sebagainya, lakukan yang terbaik. Sebab tu kata Rasulullah SAW, seburuk-buruk pencuri adalah pencuri yang melakukan kecurian tu dalam ibadah solat. Dia curi waktu rukuk dan dia curi waktu sujud. Jadi kita jangan jadi pencuri yang dikatakan oleh Rasul SAW. Maka kemudian engkau memulai merendahkan dan menundukkan diri dengan melakukan rukuk. Kita tundukkan diri kita. Kita tunduk, rukuk, tunduk. Berusaha keras dalam memperhalus hati dan memperbaharui khusyukannya. Merasakan kehinaanmu dan kemuliaan Rabbmu. Contoh kita baca, Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Kita duduk, tunduk, kita rukuk tu, kita mengagungkan, membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala, bahawasanya kita ini adalah insan yang lemah. Namun begitu, kita dah pun meminta perkara tersebut, berusaha keras dalam memperhalus hati dan memperbaharui kekhusyukan, merasakan kehinaanmu dan kemuliaan Rabbmu, meminta bantuan kepada lisanmu untuk mengukuhkan hal itu ke dalam hati. Kemudian engkau memuji Allah dan mengakui keagungannya, bahawa dia lebih agung dari setiap keagungan, dan engkau ulangi hal itu dalam hatimu untuk menegaskannya berkali-kali. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Tak ada lagi yang lebih agung daripada keagungan Tuhan kita, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala, Rabbil Alamin, Rabb yang satu. Kemudian engkau bangkit dari rukuk seraya mengharap agar dia melimpahkan rahmat kepadamu, dan engkau tegaskan harapan itu pada dirimu dengan ucapan Sami Allahu liman hamidah. Dengan ucapan kita katakan bahawasanya Allah Subhanahu wa ta'ala mendengar kepada siapa yang hamidah, yang memujinya. Yakni semoga dia mengijabahi orang yang mensyukurinya, supaya kita ni tergolong daripada orang-orang yang bersyukur. Orang-orang yang bersyukur, mudah-mudahan Allah ijabkan Allah kabulkan doanya. Allah kabulkan doanya. Kemudian engkau sesudi rasa syukur yang akan memberikan tambahan itu dengan ucapan Rabbana lakal hamd, dan engkau perbanyakkan zikir, perbanyakkan zikir. Dia ada macam-macam. Jadi, tapi kalau kita dah cakap Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd, Rabbana lakal hamd, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala tu terima dan Allah Subhanahu wa ta'ala kabulkan permintaan kita, insya-Allah. Kemudian engkau tunduk bersujud, yang merupakan darjat ketundukan yang paling tinggi
lalu anggota badanmu yang paling berharga itu wajah, engkau tempelkan, kita tempelkan kepada sesuatu yang paling rendah, iaitu tanah. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Kalau orang dulu main kepala, dia marah, ketuk kepala, marah. Tapi kalau waktu saya pergi belajar, dekat Timur Tengah ni, kepala ni tak ada masalah. Dia boleh pegang kepala, tak ada masalah. Tapi orang Melayu kita tak boleh. Sebab apa? Dia kata apa? Kepala ni ayah bayar fitrah. Mana dia dapat dalil tu pun saya tak pasti. Tapi apa? Bagi orang Melayu konsepnya, kepala ni dia adalah tempat darjat yang makam yang tinggi. Sebab tu songkok. Kan kalau kita nampak anak-anak kita main, kita marah. Sebab tempat songkok tu diletakkan di kepala. Dan di kepala inilah tempat kita berfikir, dan di kepala inilah datangnya ada akal dan otak. Namun bila mana kita tidak menggunakan akal dan otak, kita lebih teruk daripada haiwan. Jadi bagi orang Melayu, masyarakat Melayu ni, dia letakkan kepala, dan dekat kepala ni ada apa? Ada wajah. Ada wajah. Dan wajah inilah yang kita katakan ada dahi, ada kening dan sebagainya. Kita letakkan dahi kita ke tanah, menunjukkan bahawasanya kehinaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak sujud selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sahaja. Paksalah orang suruh sujud kita. Paling-paling pun kalau kita dah lakukan kesilapan, kita nak pujuk orang tu, kita kata apa? Tak apa, sanggup nak sujud di kaki. Nak menunjukkan apa? Bahawasanya kita ni adalah insan yang apa? Insan yang betul-betul lemah dalam melakukan kesilapan. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Bila kita sujud, apa yang kita baca? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ataupun subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Maha suci Rabb yang maha tinggi. Siapa yang maha tinggi kat sini? Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana kita sujud, maka Allah Subhanahu wa ta'ala a'la. Jangan kita jadi seperti syaitan ataupun iblis, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan menghormati kepada ciptaannya, dia tidak menghormati. Aba wastakbara. Jadi kita teruskan lakukan perkara tersebut. Bila kita lakukan sujud, datangkan satu niat bahawasanya saya ini sangatlah rendah di hadapan Allah, saya ini sangatlah kecil di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah, bila mana kita dah sujud, kita bangun, selalunya kita minta apa? Pengampunan daripada Allah. Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Perbanyakkan jika tersebut ketika duduk di antara dua sujud tu. Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa kita. Ingat, kita solat itulah talian hayat kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berbicara dengan Allah, kita bercakap dengan Allah, kita letakkan harapan kita, apa yang kita inginkan. Sebab tu waktu kita solat ni, kita mengharapkan sesuatu yang baik. Jadi mudah-mudahan hajat yang kita solat itu tercapai dengan apa? Dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hikmah Allah Subhanahu wa ta'ala nak kabulkan doa kita bermacam-macam cara. Dan kadang-kadang kita tak perasan pun bahawasanya Allah dah bantu kita. Jadi kena sentiasa bersyukur. Mudah-mudahan Allah limpahkan rahmatnya kepada kita, kepada keluarga kita, kepada masyarakat kita, insya-Allah. Maka yang baik itu ni datang daripada Allah, yang lemah itu daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.